Kadangkala syirik ada dalam diri mana-mana umat Nabi SAW. Kemudian Nabi kata, aku akan ajarkan kepada kamu semua satu amalan, satu doa yang mana nescaya telah pergi daripada anda perkara-perkara kecil bagi syirik dan perkara-perkara besarnya Nabi sebut. Siapa baca doa ni, syirik hak kecil pun akan dipadamkan oleh Allah dalam diri dia. Syirik yang besar pun akan dipadamkan oleh Allah dalam diri dia. Tuan-tuan, amal hak Nabi ajak. Ni dalam buku ni, kita dah sampai hadis nombor 24. Semua ni hak Nabi ajak. Tuan-tuan amal hak Nabi ajak, sebelum tuan-tuan amal hak lain dulu, hak ulama ajak pun tak salah juga. Cuma yang lebih afdal, yang lebih aula, yang lebih tepat, yang lebih berharga, yang lebih berkesan, hak mai daripada Nabi, betul-betul mai daripada mulut Nabi seperti doa ini. Tuan-tuan jangan duk gelut nak beramal sehari dengan amalan tu, amalan ni daripada ulama tu, daripada ulama ni. Boleh. Tak ada masalah. No? Al-Imam Nawawi sendiri, dia ada doa dia. Dia sendiri ajak doa daripada dia. No? Itu setelah mereka mengamalkan apa yang telah diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. No? Ni hak Nabi ajak ni, perabi hak Nabi ajak ni, amal hak Nabi betul-betul Nabi ajak ni, yang ni yang lebih utama. Amal hak ni dulu, baru kita tengok yang diajarkan oleh para ulama kita. Nabi pun sebut, no? Nabi kata akan ada dalam diri kamu semua benda-benda syirik kecil, benda syirik besar, lebih halus daripada pergerakan dan langkahan semut sampai kamu tak sedar benda tu. Dan ada satu doa Nabi kata, bacalah 3 kali, iaitu Allahumma inni a'udzubika an usyrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Wahai Allah, aku berlindung dengan bantuanmu daripada aku menyekutukan sesuatu denganmu dalam keadaan aku mengetahui, dan aku mohon ampun kepadamu ya Allah kalaulah syirik itu aku lakukan dalam keadaan aku tidak ketahui. Nabi kata salasa marrat, Nabi sebut tiga kali. Jadi tuan-tuan, pengajaran hadis ni yang pertama, nombor satu, setiap umat Nabi Muhammad, kata Syekh Hairun Nizam hifzahullah, setiap muslim perlu menjaga dan memantapkan akidahnya agar dia tidak terpesong dari landasan akidah Islam. Ingat, kita ahlu sunnah wal jamaah akidah asyairah. Kita ahlu sunnah.